Selamat datang ke sesi kupasan sumber kita. Hari ini kita nak tengok satu topik yang hmm memang dekat sangat dengan kita semua. Nasi lemak. Soalan dia mudah aja. Kenapa eh Malaysia ni nampak kuat sangat anggap nasi lemak ni macam hidangan kebangsaan padahal negara jiran macam Singapura, Indonesia, Brunei pun ada hidangan mirip kan? sumber kita kali ini macam-macam. Ada artikel, ada kajian akademik. Kita tengok dari sudut sejarah, budaya, uh, sosio sosiopolitik sekali. Jadi misi kita hari ini, kita nak cuba fahamkanlah lapisan-lapisan sebab kenapa nasi lemak ni dapat pengiktirafan macam tu kat Malaysia. Jom kita mula. Okey, kita start dari akar dia dululah. Sumber-sumber sejarah ni banyak cakap pasal asal-usul nasi lemak ni memang kuat dengan komuniti Melayu kat Malaysia, kan? ada apa-apa yang menarik pasal asal usul dia macam nama nasi lemak tu sendiri nasi masak dengan santan bagi tenaga dulu-dulu kan sarapan penting untuk petani saya ada baca mendiang Profesor Cook Kai Kim pun pernah sebut pasal ni malah ada rekod orang British dulu awal abad ke-20 dah cakap ni makanan ruji orang Melayu Betul ke? Ya betul tu. Tepat sekali. Apa yang menarik kat sini sebenarnya ialah macam mana hidangan harian ni uh, boleh naik pangkat. Jadi simbol kebangsaan pula. Proses ni bukan terjadi macam tu je tau. Ia libatkan apa yang kita boleh panggil penjenamaan budaya dan politik agak disenajakan jugalah. Contoh paling clear bila kerajaan Malaysia uh, secara rasmi isytihar nasi lemak sebagai hidangan kebangsaan tahun 2017. Macam yang bernama laporkan tu. Ini satu langkah simbolik yang pentinglah nak kuatkan identiti negara lepas merdeka. Oh, jadi bukan setakat sedap je lah ni. Ia ada kaitan rapat dengan cara kita bina cerita pasal negara kita sendiri. Kalau macam tu, macam mana pula kalau nak bandingkan dengan negara jiran? Singapura, Indonesia, sebab sumber kita pun ada sebut diorang pun ada hidangan yang lebih kurang sama. Memang ada, tapi peranan hidangan tu agak lain sikit kat sana. Kalau di Singapura, nasi lemak memanglah popular. Diakui sebagai sebahagian dari kepelbagaian makanan diorang, terutama masakan Melayu. Tapi dia macam uh, kungsi pentas lah dengan hidangan lain yang kuat juga. Macam nasi ayam Hainan contohnya. Lembaga Warisan Kebangsaan Singapura pun ada sebut pasal ni. Kiranya bukan satu ikon utama tunggal. Hmm, okey. Kat Indonesia pula, hidangan yang mirip macam nasi uduk tu, dia lebih dilihat sebagai makanan khas kawasan tertentu. Macam budaya Betawi kat Jakarta. Dia tak bawa beban simbol nasional yang menyeluruh macam kat Malaysia. Mengikut pemahati budaya sana lah. Jadi? Jadi pengiktirafan rasmi oleh Malaysia lepas tu tambah pula cara ia diserap dalam sistem pendidikan, acara rasmi. Ini memang bagi dia status unik kat sini. Betul-betul unik. Fasal pengiktirafan rasmi tu menarik tu. Maknanya bunyi macam memang ada strategi khusus lah dari Malaysia ni eh. Ada tak sumber sebut pasal usaha nak bawah nasi lemak ni ke peringkat lagi tinggi? Macam UNESCO ke peringkat antarabangsa? Ada, ada. Malaysia memang ada usaha dan rasanya masih berjalan untuk calonkan nasi lemak ni sebagai warisan budaya tak ketara UNESCO. Alasan utama dia, sebab peranan nasi lemak ni dalam mengeratkan perpaduan rakyat kita yang pelbagai kaum media tempatan macam The Star pun ada laporkan. Oh okey. Usaha macam ni uh, setakat yang kita tahu tak nampak pula dibuat oleh negara jiran untuk hidangan yang sama. Lagi satu jangan lupa peranan orang Malaysia kat luar negara, diaspora kita dan juga chef selebriti macam Datuk Chef Wan. Diorang banyak tolong perkenalkan nasi lemak kat mata dunia. Sebagai hidangan istimewa dari Malaysia. Semua ni uh, selari lah dengan apa yang pengkaji panggil nasionalisme kulinari. Boleh jadi cara nak tunjuk budaya kita unik, kadang-kadang jadi alat diplomasi pun ya juga. Diplomasi makanan lah kiranya. Uh -uh, lebih kurang macam tu lah. Jadi, usaha Malaysia promosi nasi lemak ni boleh nampak sebagai sebahagian dari proses ni. Okey, jadi kalau nak simpulkan ni, walaupun nasi lemak ni orang makan merata tempat, tapi nilai simbolik dia kat Malaysia ni memang lain macam lah kuatnya ya, disebabkan gabungan faktor-faktor tadi. Tepat sekali. Bukan satu sebab je, dia gabungan banyak benda. Satu, akar sejarah dia dalam komuniti Melayu tu memang dalam, kuat. Dua, pengesahan rasmi dari negara, dari institusi. Tiga, mungkin kurangnya hidangan lain yang boleh jadi pesaing kuat untuk wakili semua kaum kat Malaysia ni dengan cara yang sama macam nasi lemak. Dan empat, usaha penjenamaan yang konsisten dalam negara, luar negara. Hmm, betul juga tu. Jadi, faktor-faktor nilai yang bagi Malaysia asas kukuh untuk klaim nasi lemak ni. Bukan soal siapa makan je, tapi siapa yang angkat dia, raikan dia sebagai sebahagian dari jiwa negara tu. Baiklah. Penjelasan ni memang mm, memang bagi kita fahamlah kenapa nasi lemak ni special sangat tempat dia dalam konteks Malaysia cerita dia pasal sejarah budaya politik dan usaha penjenamaan yang berterusan. Tapi sebelum kita habis ni ada satu soalan lah untuk anda fikirkan. Bila kita tengok macam mana nasi lemak ni jadi simbol kuat untuk Malaysia kan melalui proses-proses tadi agak-agak ada tak makanan lain kat rantau kita ni yang tengah atau mungkin akan lalui perjalanan yang sama. Jadi ikon nasional juga. Dan apa pula cabaran nak buat macam tu dalam dunia sekarang ni? Dunia yang makin terhubung, budaya pun senang dikongsi. Hmm. Soalan yang menarik tu untuk kita fikir-fikirkan. Terima kasih kerana bersama kami dalam sesi kupasan sumber kali ini.